Tapi kereta kecil lah. Mana mana kereta besar. Ha, kereta besarnya dah jadi wakaf surau. Nak buat saham akhirat katanya. Alah, Zulaikha ni tak boleh simpan rahsia langsung. Ha? Ni rahsia kita dua. Aduh, lupa pula amal kebajikan macam ni. Kalau diam-diam lagi afdal kan? Tahu pun. Zakaria. Alang-alang aku tumpang Zulaikha ni, aku mainlah rumah hang. Yalah betul lah tu. Ni aku bawa pisang batu dekat hang. Ambil eh. Lagipun aku teringin nak makan bubuk pisang. Tapi maklumlah tak ada orang nak buat. Minum air dah. Sangat. You know what? I ada benda nak bagi tahu ni. I rasa I nak percepatkan tarikh nikah kita lah. Yalah lagi 2 bulan I dah nak kena pergi Jepun. Cepatkan? Ya. Yeah. Jangan buat kelakar pasal nikah kahwin ni, Zat. Mana ada. Betul lah. Tak apa, tak apa. Okey, tak apa. Jangan stres. Jangan stres, eh. Bukan masalah tu. Tapi... Tapi apa? Rosie! Rosie! Mama! Rosie! Mama! Mama! Come on! Hey! What's happening here? Rosie? Hah? Mama! Macam ni. Papa bergurau je dengan Mama. Okey? Tapi dia tangkap serius dah. Ya, Papa is making me crazy. Give him to me. Mama kerat dia 18, 19, mungkin 21. Ma, come on. You don't want to do this, okay? Ma, bagilah Kak Zat pisau ni. Malu lah tengok, Ma. Ma, what happened? Tak adalah. Papa kata Papa nak kahwin lagi tapi Mama tak kasih. Hah? Lepas tu Papa tak tahu apa dia dah buat dengan isteri ketiga Papa. Okay, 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 chill. Sorry. Isteri kedua Papa. And then sekarang ni, Papa takut kalau Mama buat apa-apa bahaya kepada perempuan-perempuan tu.